Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kali ini kita akan buat part 2 daripada terminal break, the power of terminal break. Tapi kali ini kita buat part 2. Bismillah. Baik, pertamanya saya ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat saya daripada Malaysia, Indonesia, Brunei. Assalamualaikum dan semoga semuanya sihat semua. Baik, untuk kali ini, untuk part 2, dan kita akan ada lagi part 3. Untuk part 2 kali ini, kita akan melihat sebelum pergi kepada dominant inside dominant, kita akan lihat kepada structure dominant terlebih dahulu. Alright. Sorry tadi. Alright. Di sini adalah part 2. Baik. Bila kita melihat kepada tajuk dia itu adalah structure dominant, biasanya dalam situasi biasa kebanyakan daripada kita akan cuba untuk membuat drawing ataupun melihat kepada candle dominant itu based on the highest ataupun the lowest. Itu biasa. Sebagai contoh kalau kita lihat dalam H1 ataupun H4 ni, let's say kata diri the H4, kita akan cuba melihat ini adalah the highest candle yang berlaku dominant. There we can see that. Sebenarnya tidak. No, sebenarnya tidak. Ada juga yang melihat ini adalah the highest shadow, maksudnya ini adalah the highest dominant. No. Sebab apa? Semasa market ni sedang berjalan, kita tidak tahu sama ada ini adalah the highest ataupun tidak. Alright. Ada juga yang akan melihat which is this is the lowest yang you boleh lihat dalam dominant. The lowest dalam dominant, this is the lowest one, which is ini dalam H4. Tapi sebenarnya salah. Salah. Daripada segi FMCBR, it is wrong. Now, kita tengok lagi, ada orang akan mengatakan ini adalah dominant sebab dia adalah the highest. But then, it is wrong. It is wrong. Now, bila kita kata it is wrong dalam kacamata FMCBR ataupun dalam kacamata ataupun dalam silibus FMCBR, makanya kita nak tahu bagaimana FMCBR membentuk struktur untuk melihat di mana candle yang terakhir dalam susun atur pergerakan candlestick. So begini. Okay, untuk part ini sebelum kita pergi the part 3 which is dominant inside dominant, so kita akan lihat dulu bagaimana untuk melihat structure market, structure dominant. Now, supposed to be, let's say kata kita melihat kepada ada satu candle which is yang sedang membuat satu kenaikan, dan of course dia ada body dia lah, ataupun dia ada body dan ada shadow dia lah, dan open and close di sini berturutan dan kita melihat the same thing happen, dan ini adalah dalam situasi uptrend. Right? So slow kita pergi, ini adalah dalam situasi uptrend. Baik, dalam situasi uptrend, of course kita ada pergerakan candlestick yang berturutan lah. Dan of course kita juga akan melihat akan berlaku breakout lah, which is the highest candle dia akan berlaku breakout. So ini menunjukkan sifat market untuk meneruskan kenaikan. And then sometimes kita melihat ada juga ketika yang ini tidak berlaku breakout.
Yang ini tidak berlaku. Ini tidak berlaku breakout. Ya. Dia tidak berlaku breakout. Tapi masih dalam bentuk bull candle. How do we know that tak berlaku breakout? Sebab the second candle ni, kita dapat melihat di sini dia tidak berlaku breakout. Now, and then suddenly di sini berlaku another breakout. Berlaku another breakout. So in this case, bukan candle ini yang akan menjadi asbab kepada kenaikan ataupun telah memecahkan yang ini, tetapi this candle yang menjadi apa orang kata anchor baru. Dia yang pegang sebab dia yang berlaku breakout. Dia yang menjadi anchor baru. Now, sometimes kita melihat even this candle lebih tinggi daripada yang ini sekalipun, tapi dia tetap tak menjadi anchor sebab dia tidak open and close atas daripada previous. Yang open and close atas daripada previous yang menjadi asbab kepada breakout adalah this candle. This candle. Now, kita akan melihat kadang-kadang after beberapa batang candle dah jadi bull, kita akan melihat saat untuk market menjadi bear. Okay, kita akan lihat candle dah mula membentuk bear candle. Okay, dia dah mula membentuk bear candle. Sometimes kadang-kadang di sini pun kita melihat ada shadow juga. Alright. Dalam situasi biasa, kita mungkin akan beranggapan this is the highest. So kita akan pegang kepada kalau berlaku breakout di sini nanti, maka akan berlakulah dominant break. Sebab dia yang paling highest. Sebenarnya tidak. Dalam structure FMCBR untuk melihat dominant break, it is totally wrong. Sebab ini tadi dia tidak berlaku breakout. So, bila ada berlaku breakout, dia akan ada anchor ataupun big boss lah, big boss. This one berlaku breakout, so dia jadi big boss. So now, yang ini tidak berlakukan breakout. Dia tak boleh jadi big boss. Yang sekarang bertukar ke sini, pasal dia yang sudah berlaku breakout. So, bila kita melihat kepada dominant break, mother candle ini adalah anchor baru, big boss yang baru. Let's say sometimes kita melihat market ini membuat jatuhan. Okay. Kita melihat dia membuat satu jatuhan. 3 candle lah untuk untuk dominant break wajib ada 3 candle ke atas. So, walaupun kita melihat ini, ini kalau kita tengok di sini sebab dia yang paling tinggi, ini belum berlaku breakout lagi, tiba-tiba market jatuh. Sebenarnya kita melihat kepada yang ini. Pasal dia yang melakukan breakout, so dia yang menjadi mother candle ataupun dia yang menjadi big boss. So ini telah memberikan dominant break. Ya. Ini yang telah memberikan dominant break. Okay, contoh. Kita lihat kepada situasi market sekarang. Okay, kita tengok di sini, which is di sini adalah, ini adalah H4. Okay. Ini adalah contoh dia. Okay. Dalam contoh ini, ataupun contoh di mana saja, okay, saya ambil di ada sini ke boleh, di ada sini pun, boleh. Now, saya ambil di sinilah. Now, nak mula. Di sinilah. Saya ambil di sinilah. Saya buat satu garis. Garis ini saya besarkan so that you all can see dengan clear. Ini kena bagi faham dulu sebelum nak buat dominant. Takut salah ambil dominant. Okay, now.
Di sini kita melihat follow saya punya garis, follow saya punya arrow, follow saya punya cursor. Di sini berlaku breakout. Ya, kita boleh nampak ada satu breakout berlaku. So next market naik, masih lagi breakout dekat ujung ni. Ini kita tidak cakap soal nak tarik fiber guna body, no. Ini structure dominant untuk kita lihat entry yang lebih kukuh. So di sini berlaku breakout. Ya, berlaku breakout. Now, bila yang ini baru breakout, the next candle kalau market masih lagi nak meneruskan kenaikan, dia kena berlaku another breakout. Tetapi di sini kita melihat dia bagi a few shadow. Dia bagi kita a few shadow. Now, dalam situasi sekarang ini, kita mungkin akan mengambil yang ini yang paling tinggi sebagai the master of breakout structure. No. Sebab yang ini masih hold that position. Dia tak bagi sesiapa pun break dia. Okay? So, dia akan jadi macam inilah. Dia tak bagi sesiapa break dia. Finally ada yang breakout lah. Tapi sebelum pada tu ada yang lebih tinggi. Now, di sini kita tengok ada di candle ada breakout sell. Ini yang mengubah senario daripada buyer to seller. Not this one. Not this one. Even though dia paling tinggi, tapi bukan dia yang menjadi asbab kepada breakout ataupun structure dominant. Candle ini. So this candle yang menjadi asbab kepada break structure dalam dominant. This candle. Dan you can see kenapa dia pergi sini, kenapa dia tak pergi atas. Sebab this candle yang setelah pun breakout, even though kita sebenarnya di H4 ada lagi di sini. Dia punya selling mode, which is di M15 ataupun di M5 ataupun itu nanti kita masuk. Macam mana nak buat dominant dalam dominant. Tapi kita nak tengok dulu the breakout structure mengikut aturan Fibonacci, aturan FMCBR. So this one di sini kita akan start masuk layer sampai ke atas. So you boleh nampak market dah mula jatuh. Okay. Itu satu. Seterusnya. Dan kita follow. Ya, kita follow. Kita follow breakout berlaku di sini. And another breakout happen to be here. Alright, ini tak boleh dijadikan sebagai dominant even though dia breakout kerana dia dua candle. So, saya tak jadikan dia sebagai syarat. Syarat dia wajib lebih daripada 3. Now, market turun lagi. Breakout lagi berlaku di sini. Ya, dan baru dia buat satu kenaikan. Okay. Dalam kes ini, bila berlaku inggraf macam ini, akan ada dominant break. Akan ada dominant break. Tapi kita tak nampak di sini. Mungkin dia tak lahir di sini. Ya, kita akan masuk bab itu nanti. Nah, seterusnya di sini dia naik satu breakout. Ya, satu breakout. Naik lagi satu breakout. So, bila yang ini sudah breakout, this candle sudah jadi anchor baru, big boss baru. Tadi sudah breakout, kita tunggu. Kalau market ini turun dan break anchor baru ni atau big boss yang baru ni, kita akan dapat sell mode. Tapi ternyata dia break up. So, maksudnya tidak ada selling mode. In fact, ini adalah continuation. Why? Sebab di sini bull di break oleh bull. This bull di breakout oleh bull. Kan kita dah bincang bahawasanya kedua bina ni ada dua. Satu adalah merupakan continuation. Satu lagi adalah merupakan reversal. So this one dia break bull, di break oleh bull. This is continuation buy. Okay. Now market meneruskan kenaikan. Finally, berlaku breakout lagi. Ini akan jadi anchor baru kalau dia nak jatuh. Kemudian kita tengok di sini ada satu belum breakout, ada dua belum breakout. Di sini ada breakout.
So now anchor baru bukan daripada candle yang tertinggi, tetapi candle yang membuat new breakout, which is di area sini. Inilah yang menyebabkan market itu jatuh. Sebab di sini terdapat dominant break. Bukan di sini, even though dia yang paling tinggi, tapi bukan dia. Alright? Bukan dia. Okay. Faham dulu yang tu. Katakan kita pergi kepada kita pergi kepada H1 supaya benda ni boleh dapat dilihat dengan lebih jelas lah. Now, tengok tengok betul-betul. Contoh di sekarang, area sekarang, di area sekarang. Kita nampak ada satu news naik, pump dia naik, dia buat new breakout. Kemudian kita naik lagi, di sini tidak ada membuat new high. Maksudnya di sini tidak ada breakout clean. Tak ada breakout clean. Bila kita nak buat dominant, kalau kita tidak boleh berasaskan kepada candle yang tertinggi untuk dijadikan sebagai patukan. No. You need to have this candle yang belum dipecahkan dan dia still masih dalam game. Dia tidak dipecah. So, kalau nak jadikan satu direction sell, maka wajiblah di sini berlaku breakout sell. Wajib di sini berlaku breakout sell. Dia pernah test sekali tapi tidak berlaku selling mode. Dan tak berlaku selling mode. So now kita tengok market sedang tidur dalam this candle. Percayalah akan berlaku satu momentum kuat ke atas ke bawah ke, bergantung kepada arah ataupun direction mana yang dia pilih. Sama ada dia nak breakout ke atas atau buat momentum ke atas ataupun dia nak pecahkan momentum ke bawah. Okay, dia nak pecahkan momentum ke bawah. Nanti saya akan beritahu macam mana nak tengok dia nak pecah ke mana. Itu pun penting. Alright, nah kita tengok lagi supaya benda ini jelas. Di area sini, yang ini mudah. Okay. Kadang-kadang kita tengok di sini seolah-olah dia membuat CB. This is how I detect the CB one yang agak fake. Tapi kita sentiasa berjaga-jaga. Kenapa? Kerana di sini, di situ, kalau yang ni nak naik kan, of course kita perlukan this candle untuk berlaku breakout. Ya, ini ada satu data feed yang agak confusing, open and close. Sepatutnya di sini dia tak break. You can see this one dia tak break, tiba-tiba dia jump ke bawah, tapi dia naik ke atas. Okay, berhati-hati juga dengan data feed candle. Alright, now market meneruskan jatuhan. Okay, ada satu continuation yang jelas untuk melakukan jatuhan. Which one? This one. Ada satu candle di sini. Alright. This one is continuation, which is this candle. Alright. Dia tak break atas ni. Dan dia menjadi doji dan dia breakout sell. So ini adalah continuation sell. Kita akan masuk bab itu juga. Tapi itu mungkin dalam part 3. Now, apa yang saya nak beritahu adalah semasa dia membuat new breakout masih dalam sell. Sehingga dia sudah tidak berlaku new breakout. Tak ada lagi candle bear. So, we wait. Kita tunggu. Candle yang baru melakukan breakout, this one yang baru saja membuat breakout, this one dia baru buat breakout. Sekarang ni dia sedang menjadi anchor baru, big boss baru, tapi dia tak di breakout. So kita tengok apakah big boss ini dimatikan. Yep. Dia ada 1, 2, 3 breakout. So you do know
dekat mana untuk ambil buy, which is di dalam zone ini. Nampak shadow ni masuk, sap layer, pump dia naik. So kita tahu area zone yang kita nak ambil buy. Okay. Terusnya kita tengok di sini berlaku breakout. Di sini juga berlaku satu new breakout. Di sini juga berlaku new breakout. Di sini juga berlaku new breakout. So high ini sentiasa di break. Jangan sell. Why? Market dalam momentum. Why dia buat after breakout dan after breakout. Finally, you will see this one. Suddenly, tiba-tiba dia membuat sell. So, kita tunggu. Kita tunggu sehingga last candle yang melakukan breakout ini di hujung sini dipecahkan. So, this candle dia tidak pecah. Tak pecah. So, di sini dia tidur agak lama. Dia tidur agak lama. Lama dia tidur. Hampir 10 jam tidur. Ya, maksudnya bila dia bangun, dia bagi satu direction. Of course, you akan sell dalam zone sahaja. Layer dalam. So, you akan dapat. Pam. You akan dapat. Okay. So, begitu cara kita. You akan dapat untuk selling mode itu. Baik. Saya nak kita faham bahawasanya kita, kesimpulan dia lah, kita tidak ambil candle yang terbawah ataupun candle yang teratas. Kita ambil candle breakout untuk menjadi anchor baru. Ya, untuk menjadi anchor baru. Tapi ingat, dominan ada dua situasi ya. Ada ketika dia menjadi continuation, ada ketika dia menjadi reversal. Sebagai contoh. Ada banyak contoh, kita buat lagi. So di sini always market ini turun. Di sini pun dia turun. Di sini berlaku breakout. Di sini juga berlaku another breakout. Masih lagi sell. Di sini juga hanya 2 candle, tak cukup 3. Berlaku breakout. Di sini juga another breakout. Di sini juga another breakout. So, contoh untuk continuation adalah bila bear candle dipecahkan oleh bear candle. So, itu continuation. Kalau bear candle dipecahkan oleh bull, dia adalah reversal. So, this is a continuation. Finally, this one also dijadikan sebagai breakout. Ini juga breakout. Now, dan last candle adalah di area sini. Okay, kita tunggu. Tunggu. Kalau ada dominant, tak. Dia buat 1, 2, terus dia break. This anchor ni, yang baru ni, yang telah melakukan breakout ni, ini anchor baru. Tapi tak ada dominant. Macam mana nak masuk buy or sell? Satunya pergi target kecil. Which is you akan jumpa kalau ada dominant untuk dijadikan sebagai patukan baru. Di manakah dominant yang akan dijadikan sebagai patukan baru? Ada. Di sini ada. Di mana? You can see that dalam sini di 15 minit, di sini ada satu continuation. Right. Di sini ada continuation. 1, 2, 3 dipecahkan oleh bear. This bear broken by bear. So, ini masih lagi sell. Kemudian berlaku satu lagi breakout. Dan kemudian kita nampak di sini sudah tidak berlaku breakout. Tapi di sini hanya 2 batang candle. 1, 2 breakout. Kita nak 3 sekuang-kuangnya
So yang ini masih belum boleh digunakan sebagai dominant break. Belum boleh digunakan sebagai dominant break. Okay, so apa yang kita buat? So, yang ini yang sudah berlaku breakout ni, high ni kita kata dia akan buat new low. Tiba-tiba dia buat satu breakout up. So, the lowest one adalah di area sini. So, ini adalah continuation buy. Sebab bull dipecahkan oleh bull dan dia masuk balik selagi mana dia tak break yang ini, ini adalah continuation bull. Sama saja kalau kita tengok dekat H1. Sama saja kalau kita tengok dekat H1. This candle pada asasnya adalah di sini. After dia buat breakout di sini, kita boleh nampak, oh ini nak buat new high ni. Tapi nak masuk tak boleh lah. Dalam konteks time frame H1 kita tak boleh masuk sebab tak ada dominant. Tak ada dominant tak boleh masuk. Tapi ada di 15. Tak apa. Kita cakap soal H1 sekejap. Now all ini breakout ni tapi dominant apa je ni 1-2 je. Yalah betul lah 1-2 je. You can see clear di sini candle yang dipecahkan ni hanya ada 1 dan 2. So kita nak buat buy tapi kekuatan cakap masa dia tidur tu tak begitu strong. Tak begitu strong. Kita nak 3. Now, after dia breakout, dia akan jadi anchor baru. So, bila dia jadi anchor baru, kita tanda di sini. Dan di bawah di sini, mana tahu dia nak jadi sell mode. Pecah di bawah, dia akan jadi sell mode. 1, 2, 3, pecah ke bawah akan jadi sell mode untuk continuation. Sebab buy belum ada lagi dalam konteks H1. Tiba-tiba dia pecah atas. Dia pecah atas. So kita relax lah. Dah ada 1, 2, 3, 4 jam kita relax. Kita menunggu apa market nak buat. Rupanya dia buat continuation buy. Di sini. Kita boleh buy. Sini ada 1, 2, 3. Dan breakout ini bull, break by bull adalah continuation buy. Adalah continuation buy. Sangat mudah kalau kita dah faham dia punya structure, sangat mudah untuk detect mana candle, key candle yang menjadi dominant. How to detect key candle yang menjadi dominant. How to detect key dominant structure candle. Begitu. So tengok lagi di sini berlaku new breakout. New breakout. So, ini akan menjadi new key candle untuk membentuk dominant. Kalau dia pecah bawah ni, sebab dia pun agak tidur dulu, dia tak break. So, di sini jadi continuation buy. Sebab kalau nak menjadi selling, maka candle ini wajib dipecahkan. So, nanti saya akan cerita bagaimana nak ambil buy dengan lebih baik. Dominant inside dominant. So now ini adalah continuation buy. Okay, continuation buy. Dan boleh nampak dengan jelas. Okay. Di sini kita boleh nampak sudah berlaku breakout ya. Sudah berlaku breakout. Yang saya buat tadi, di sini berlaku satu breakout. So, anchor yang ini sudah pun dibentuk oleh satu candle baru. So, kita memang mencari buy. Kenapa kita tidak ambil yang paling tinggi sebagai new anchor? This one. No. Sebab candle yang sebelumnya adalah di sini. Di sini tidak berlaku clean breakout. Tidak berlaku clean breakout. So kalau you nak ambil short sell, nak masuk balik dalam badan ni sebelum pada buat dominant, you will see this candle akan berlaku dominant break. So ada 1, 2, 3. So you boleh ambil selling mode di area sini. 35 pip lebih kurang begitulah.
Now, kalau kita follow lagi dia punya sentiment dia, kita follow lagi dia punya ni, alright, kita tengok dia punya breakout, so di sini yang ini buat satu breakout, so di sini buat satu breakout, so yang ini sudah berpindah ke sini, so di sini tidak ada yang break dia, tidak ada yang breakout dia. Ya, kita tunggulah. Rupanya dia break atas. Dia break atas. Ya, dia break atas. So dalam kes ini kita tidak boleh mengambil candle ini sebagai buying mode sebab dia hanya ada 1-2 batang. Tapi adalah di tampil kecil itu adalah. So kita hanya berpandu kepada candle ini. Ini yang asal yang menjadi dominant break. Ini yang asal dia. Ini yang asal dia. So finally dia buat new high lah. Kita akan dapat melihat ada berlaku divergence dan sebagainya. Itu untuk completekan dia punya structure dia, kita masukkan dalam part nombor 4 ataupun nombor 5 nantilah. Right, kita akan masukkan dalam part nombor 4 ataupun nombor 5. Now, bila kita faham structure ini, dia jadi mudah. Macam mana kita nak maximizekan dia punya apa? Macam mana kita nak maximizekan dia punya profit dia? Namanya, of course, kadang-kadang kita boleh menggunakan Fibonacci dan kita buat satu penarikan dia berada di kawasan 161, 261. Okey, itu kita punya target. And then setengah daripada kita akan melihat kepada, oh di sini ada kawasan head and shoulder. Okey, ada zone. Okey, now it's time untuk you cari dominant break this area. Ini masa cari ada tak asbab buy dengan menggunakan the power of dominant. So kita boleh pergi dekat H1 di area sini. Ya, kita boleh pergi ke sini H1 atau kita boleh pergi ke M30. Okay, H1 ataupun M30 bergantung kepada kreativiti anda sendiri. Now, kita follow seperti mana yang saya dah beritahu tadi, kita follow. Ada zone di bawah, so di sini ada satu breakout, di sini ada satu breakout, di sini ada satu breakout. So last candle yang akan jadi anchor adalah this one. So kalau ada breakout di bawah sebelum pada breakout atas ini, kalau ada breakout ke bawah, maksudnya dia nak pergi lagi lah ke bawah. Dan suddenly kita melihat dia tidak break bawah, tapi tiba-tiba anchor ni dipecahkan. Anchor baru ni yang tadi ada berlaku breakout di sini ni, this is a new anchor, new boss, tiba-tiba berlaku breakout. So now draw this candle, kalau berlaku breakout, yes dia berlaku breakout lah. Okay. Dia berlaku breakout. You boleh nampak this one sudah berlaku breakout, dia ada 1, 2, 3, 4. 4 candle which is dominant break. Valid. Semasa dia masuk balik, even walaupun kita nampak di sini ada dominant untuk turun, yang ni kena fail dulu. Untuk membentuk dominant baru, yang ni kena fail. Okey, kita boleh buy di dalam ini. SL-nya kecil saja di sini. Tapi saya tak suka SL, saya takut dia cari shadow. So kita nak tengok open and close. So, finally, after dia sudah break up, dia masuk balik, form dia jalan. Bila dia jalan, kita dah pun berada dekat shadow H4. So ini memberikan satu asbab yang baik untuk membuat buying mode. Ya, untuk asbab yang baik untuk membuat buying mode.
Okey. Market naik. Of course kita boleh buat satu penarikan Fibonacci. Nak tengok di mana probably ending dia. So dia pergi sampai ke 161. Right? Dia sampai ke 161. Okey. Bila dia sampai ke area 161, sama juga di sini ada zone head and shoulder. Untuk sell di sini, terus ingat kena ada dominant. Kena ada dominant. Okay. So, kalau kita tunggu dekat H4, bukan tak ada. Ada, tapi dah terlambat. So, because of kita jadikan H4 sebagai structure, kita pergi ke H1. Right? Ni agak drastic. News terus jatuh. Kita M30 dulu. Kita cari di mana ada dominant. M15. Tak nampak ya. Di sini sebab ini waktu news. Ini waktu news ni saya mesti ingat lagi. Dan kita tengok dekat M5. Oh, saya memang tak nampak. Untuk membuat buying di sini tak nampak. Melainkan kalau anda ingin membuat buying di M1. Kalau di M1 insya-Allah ada lah. Tapi benda tu agak sukar untuk dijadikan sebagai direction kerana market tengah up lah. Melainkan you ada intonation ataupun suatu yang lebih hebat daripada tu. Okay, so last candle yang breakout after breakout. So this candle tidak berlaku breakout. And finally dia breakout di bawah. So di sini sudah breakout membentuk satu dominant break. Yang ni anchor ni dah break. So di sini boleh ambil sell. Ya, di situ boleh ambil sell. Right, so kalau kita duduk dekat time frame besar, ini jadinya. Kalau kita duduk dekat H1, ini jadinya. Kalau kita duduk dekat H4, ini jadinya. Which is shadow only. Shadow only. Okay. Next, kita akan tengok. Kita jangan paksa diri. Kalau kita tak nampak Lego, biarlah. Tak nampak sekali-sekala tu kan. Tak apalah. So, kita tengok di sini. Dia masuk ke kawasan base ataupun kawasan supply di bawah. Terus ingat di sini wajib ada dominant break. Wajib ada dominant break. Pergi dekat H1. Tak berapa clear. Pergi dekat M30. M30. Tak berapa clear. Pergi dekat M5. M15. Sebenarnya dah ada lah. M15 ni sebenarnya dah ada. Which is sebenarnya bila market ini buat new high, new low breakout sini, breakout di sini dan di sini. Okay, tengok di sini kalau ikutkan di sini tak break, di sini tak break, so di sini yang break. Kena tengok kepada candle-candle yang baik lah. Kalau ikutkan di sini sudah pun breakout buy lah. Okay. This one sudah pun membuat breakout buy dengan 1, 2, 3, 4 dan final. So di sini adalah buy mode. So this is the best berkenaan dengan dominant. Sangat-sangat best. Sebab apa? Sebab bila dia tidur, bila dia meletup, memang cukup baik. Memang cukup baik. Now, untuk part 2 saya dah jelaskan, which is kena pandai cari asbab untuk meletakkan candle yang sesuai menjadi key dominant structure. Key dominant structure. Candle key dominant structure. Kena ingat yang mana, bukan ikut tengok high atau low sahaja. Ya, bukan begitu. Alright, so kalau kita lihat di M15, ni saya nak bagi tahu M15 ya. You tengok M15. Okay. Bila you tengok dekat M15, kenapa market tu jatuh? Kita boleh nampak di sini, alright, market ini naik dan melakukan breakout.
then another breakout, then another breakout. So you follow this line, follow this line, dan dia membuat another breakout. So this candle sepatutnya menjadi anchor. So di sini dia tak buat new high. Dia tak buat new high. Berlaku satu breakout sell. Dia break tak ni? Dia break. Tapi masalahnya dia adalah one-to-one break. So, kita tak boleh ambil sell, kita tak nampak lagi which one is the key. Which one is the key. And then kita kata mungkin dia nampak a few sell candle so that dia boleh buat another kenaikan. Tetapi di sini kita tengok dia pun tak break, dan finally atas pun dia tak break. So apa yang dia dah break? Bawah. So bila kita melihat merah di break oleh merah, ini adalah continuation sell. Itu adalah continuation sell. Sebab merah dipecahkan oleh merah. So pegang area ni sehingga ada yang batalkan. So this is sell area. Okay. Sell area. Okay. So kalau kita sell pun kita akan profit. Kita akan banyak profit. InsyaAllah. Bahkan ada banyak sekali profit. Yang ini juga tidak mampu buat new high. Maksudnya ini dia membuat fake out. Ataupun nak cuba tipu kita lah. Okay. Dia nak cuba tipu kita. Now, dekat di time frame 15 minit ni, dah berlaku penjatuhan dalam bentuk pullback. Kita gain profit. So di sini ada base. Okay, kita tengok di sini. Ini kita masuk base mati, base hidup sekejap. Di sini ada base dan dia telah pun hit. Di sini ada something yang menarik, which is di sini ada 1, 2, 3. This is buy mode. So, ini adalah yang terakhir sekali. So, dalam sini kita melihat ada zone buy. Agak besar lah. Sebab dia datang dengan news kan. So, dia agak besar. So, now saya bagi hint sikit untuk dominant inside dominant. Kita jumpa di sini juga ada breakout sell. Which is di sini ada 1, 2, 3, 4. So, the breakout ni. So, kita biarkan dia masuk. Bila dia masuk, kalau dia nak meneruskan another breakout sell, maksudnya di sini kena matilah. So, ini akan jadi invalid terlebih dahulu. Dia akan jadi invalid terlebih dahulu. Maksudnya dia kena batalkan sini. Kalau tak, dia akan turun somewhere di sini, dia akan naik balik. Sebab dia masuk as a retest. Okay, so now kita melihat satu persatu. Semasa dia turun, this one is di sini berlaku new breakout. So ini jadi anchor baru. Di sini sudah break. Dia masih dalam mode sell, continuation. Sebab merah dipotong oleh merah. Okay, now yang kita tunggu adalah this one. Di sini dia jadi 1, 2 saja. 1, 2 saja. So tak boleh dijadikan sebagai landasan untuk membuat buy. Tetapi di sini ada something yang belum breakout. So kalau dia ini jadi anchor barulah. Kalau dia break dengan merah, bermaksudnya di sini akan menjadi, kalau dia break dengan merah, di sini akan menjadi selling mode. Hari Isnin akan jadi selling mode. Sehingga ada dominant break untuk go up. Tapi kalau di sini dah ada 1, 2 hari Isnin tiba-tiba dia break atas sini.
Okay, 1, 2, ini akan jadi continuation buy. Why? Sebab bull dipecahkan oleh bull. Alright, bull dipecahkan oleh bull, maka ini akan jadi aktif sebagai buy. Sebab dia sudah beri signal buy, dia masuk. So di sini memberi signal buy baru. Dalam dominan ada dominan untuk membentuk new buy selepas pada dia retest. Okay, kita akan bincangkan lagi benda ni. Yang pentingnya kita kena tahu key structure dominan yang betul. Sebelum kita ingin melihat buy ada buy, dalam sell ada sell. So, kita akan pergi ke part 3. Okay, that's it. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.